Assalamualaikum sahabat saya. Nak buat tutorial macam mana nak hilangkan kulat kuning pada dinding rumah. Contoh pada dinding luar, dinding bilik air, dinding dapur. Yang pertama sekali, kalau rumah baru atau rumah lama yang belum ada kulat kuning, lebih baik pakai cat waterproofing. Ni gambar yang dah ada kulat kuning. Nak repair kos dia terlalu tinggi. Kita boleh buat sendiri mudah sangat. Jom sama-sama kita lihat video part 2.